Kita ada satu game ni. Hans. Okay, lie detector. Lie detector. Kita kena soalan. Kalau korang menipu, akan kena current. Abang Hafrin, hard condition. Hard condition. Kena current dulu, baru bangun basically. Sikit-sikit manja-manja je. Cepat Hans, jangan. Tahu ya. Lah tadi lah, siapa dulu? Okay. Takkan kena current semua. Takkan aku je semua. Kita demokrasi. Tak. Kita demokrasi. Kita dah memilih. Guys, we really have... Okay, kita tahu. Okay, jangan. Dia current kan? Kalau current kita buka, semua kena. Okey, tapi Hans dulu. Tak boleh sorang-sorang. Ada, ada. Maknalah, tengok kartun banyak sangatlah. Pegang dia kena, dia kena. Ya kan? Betul. Saya tak ada soalan. Belum lagi. Okey, soalan dia. Ya Allah, macam mana boleh sambung? Sama pula. Sabarlah. Okey, dah. Belum, jap. Okey, Dato' Ace sebenarnya. Belum, sabar. Asap pula. Sabar. Jap, dia tengah initializing, nak tengok. Aduh. Halal ke tak halal tangan ni? Eh, aku sunat dah. Apa? Okey, halal. Sekarang baru kita start. Okey, tanya soalan. Okey, Dato' Aziz sebenarnya sayang bini ataupun takut bini? Sayang bini. Oh, tak kena karen lah. Lepaskan aku! Lepaskan! Aku nak jawab dah! Bagi orang lain! Dah lepas! Tak boleh. Okey, dengar. Soalan dia. Kejap eh. Okey, tanya Fah. Okey, sayang Lofa lagi ke tidak? Masih menyayangi Lofa lagi ke tidak? Sekarang ni cerita dia. Okey, Awi. Masalahnya, aku tak jawab macam mana dia kena kena. Nawai tu nak menipu pun kena. Macam mana Nawai ni? Sabar. Masuk dalam ni. Dia tanya siapa Awi sekejap. Awi kalau jawab dia kena kena, baik kita lari. Okey. Tali basikal dekat sikit. Jangan ketat-ketat. Ini naik lagi kes mahkamah dia kan. Lupa soalan tadi. Apa soalan Abang Awi ni? Kau orang bila Awi semua takut nak tanya. Lupa semua. Bagus, alhamdulillah. Okey, sabar eh. Dia tengah belum. Tanya. Dia tengah initialize. Tanya. Tanya, jangan mengangut. Aku tanya ke sekarang. Nak satu lagi. Tambahlah kau punya macam. Ngam. Tanya. Okey. Hans sayang Lofa lagi ke tak? Mana boleh tahu? Cakap. Betul ke tidak? Sayang. Kau ada girlfriend tak? Tak ada.